Hello everybody, my name is Syakir Zafran. Hari ni aku nak main. Bukan nak main. Hari ni aku nak cuba ajak level-level tinggi tu one by one dengan aku. Ini aku nak belagak eh. Nak cuba. Kita cuba one by one. Main hunt. Sini apa? Solo headshot, team headshot. Dia baru eh. Han, map blood strike. Okay, ni bukan create room. Okay, dah okay. Kita kurangkan. Atau kita tulis. 1.1 pro player. Kita tengok ada tak orang masuk. Belum ada orang masuk. Siapa ni? Ayuk. Kau siapa? Nak buy one sniper dengan aku. Tak nak lah. Sniper malas. Pro player. Record. Sweat masuk. Masuk. Wih, tak ada orang masuk. Mengapa? Cepatlah masuk. Degil betul lah dia orang ni. Takut ke? One by one. Level 39 ni tak dimain. Eh, asal ni? What? Ui. Asal tu. Benda tu, bapak. Benda ke? Ui, benda ke? Sekejap eh, post. Masalah. Okay guys, kita sambung. Okay guys, kita sambung. Ada orang join. Level 72, okay? Jom kita cuba lawan, okay? One by one, okay? Okay? Kita main dekat belah kiri. Cepat-cepat, Malaysia. Left. Kiri-kiri. Okay. Aku salah tekat. GG. Okay, kita kena duduk orang tu. Okay, fokus. Okay, lompat. Ui, GG, bom dia. Wah, ui, dah naik. Cincong lah. Kita cuba diri kat sini. Kita headshot dia. Headshot. Okay. Kita kena lompat-lompat lagi. Kacau. Oi. Mak, tolong. Join again. Allah, tu kena bom pula. Sniper pula. Wih, sniper pula. Gitu dong. Jolang. Wih, salah baling. Headshot. Tiga sama guys, tiga sama. Wah. Okay. Fokus. Mana dia bang? Kau jangan main kat sana pula. Mana? Tu. Woi. Dua ke sniper. Tak. Ish, tak naik. My dream is tak naik. Yeah. Empat sama. Empat sama. Fokus.
Mana dia? Oh tu. Oi, aku terpanas sana pula. Aurora. Aurora, Aurora bukan Mobile Legends. Okey. Okey. Oh, dia nyolok kat situ. Jangan kalah weh, jangan kalah, jangan kalah. Oh, guys. Kalah. Sikit lagi nak potong dia. Tak apa, so far so good. 6-4. Nice. Okay guys, itu saja video kita. Bye-bye.